Okay, macam korang nampak kat depan aku ni, gila banyak sial. Alright, Assalamualaikum guys. Welcome back to Beli Spree channel. Kembali lagi bersama aku, Ramzah Ibrahim. Dan kepada sesiapa yang belum subscribe, sila tekan butang subscribe. Dan kepada sesiapa yang belum tekan butang loceng, sila tekan butang loceng. Dan jangan lupa share video ni, okay? Kebanyakan semua ni adalah siri Crazy Color. Untuk Crazy Color ni ada dikeluarkan dua model, which is depan aku ni EW6900 dan juga GA. Color dia macam mostly lebih kurang je, cuma dia ada analog dan juga digital. So video kali ni aku tak nak cerita pasal sejarah. Video kali ni aku akan bongkarkan rahsia kenapa jam Crazy Color ni dah mencecah macam apa dia brand, harga dia macam. Tapi aku akan beritahu logik ke tak dengan harga siri dia letak. Jom, let's go. Wang. So tangga yang ketujuh adalah CB4. CB4 ni dikeluarkan pada tahun 2010 dan jam ni pernah dipakai oleh Zizan Razak dalam cerita Main Lambung pada satu ketika dulu. Tak tahulah kalau korang ingat ke tak. So jam ni dia agak glossy dan plain je dekat dia punya tali ni. Bagi aku macam okey lah. Aku tak minat sangat colour merah. Okay, so sekarang ni aku nak expose kenapa jam Crazy Color ni harga makin naik. So aku cerita dekat Main Lambung ni dulu. So sekarang ni aku nak tunjuk dekat korang case aku boleh access dan aku boleh check part-part yang dah tak ada dalam jam ni. Korang nampak ada 4 warna merah dan dia tulis NLA. Maksud aku NLA ni adalah no longer available. Maksudnya yang mana yang tak ada ni memang dah tak ada, memang tak akan keluar dah. Macam korang nampak ni dia ada 4 je, so sikit je lah, tak banyak sangat. LCD, model without movement dan juga cover back. Model without movement ni adalah enjin jam ni. So kita ada enjin, macam mana nak hidup kan? Waktu awal jam ni keluar adalah harga dia dalam 300.5 ke 390 macam tu. Harga dia seller pada tahun 2021 untuk jam ni, kau tahu tak harga dia berapa? Dalam 600 ke 800. Kau boleh bayang tak? Tapi aku rasa okey lah harga ni. Kilang pun banyak lagi yang keluarkan spare-part dia. So bagi aku okey lah. So banyak sangat aku cerita yang first ni. So kita akan pergi ke tangga ke-6. Okay, so tangga ke-6 jatuh kepada jam CC6. Dan warna dia warna purple. Dan dia ada warna macam marbling sikit. Dia macam ada bling-bling kat tali ni. Tapi tak nampak sangat lah, dia ada sikit lah. Let's go, kita tengok berapa banyak yang kilang dah tak keluarkan. Kau nampak dia orang dah tak keluarkan. Macam tadi 4 kan, ini 5 item dia orang tak keluarkan. Tapi ini LCD ada lagi tau. LCD dia banyak lagi untuk jam ni. Dalam 300 lebih. Banyak ke 300 lebih. And jam ni dikeluarkan pada tahun 2009 Julai. Dah lama. Jam ni lagi lama daripada Main Lambung tadi. So antara item part-part yang dah tak ada adalah model without movement. Ini engine dia, glass, case, cover dan juga PCB. So harga dia dulu, kalau korang nak tahu, harga dia hanyalah 200.5 ke 300. Lagi murah daripada Main Lambung tadi. Tapi sebabkan spare part dia, 5 spare part yang dah tak ada, memang dah tak keluar daripada kilang. Reseller yang aku jumpa yang jual jam ni 700 ke 800. Kau boleh bayang tak? Tapi nak buat macam mana kan? Item semua dah tak ada. Seterusnya tangga kelima untuk jam yang harga yang melambung naik jatuh kepada CC3. CC3 ni yang quite interesting kat colour dia. Aku suka juga colour ni. So korang nampak dekat jam ni pun dia lebih kurang macam CC6 tadi. Dia ada marbling sikit. Warna dia macam warna daun pisang sikit. Dan dia punya faceplate dia warna macam hijau-hijau perlahan macam tu lah. Kita tengok untuk model ni pula. Kau tengok dah dekat berapa ni? Berapa dah tak ada ni? Banyak doh. Kau tengok ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 part yang dah tak keluarkan dekat kilang. Kau boleh bayang tak? Okay, so antara part-part yang dah tak ada dekat jam ni, engine, glass, button, dial, band, case, cover, back case dia pun dah tak ada. Kau rasa banyak gila, kau tahu tak? Part-part yang dah tak ada. Ui, pening kepala ui. So kalau kau nak tahu, harga dia waktu awal keluar dulu dalam lingkungan 4.5 ke 500 macam tu je harga dulu. Yang aku jumpa di seller dekat online, harga ni mencecah 1,200 ke 1,450. Mahal, kau tahu tak? Ni aku rasa dah 5 kali ganda naik harga ni. So kalau korang ingat dulu ada satu jam ni, warna dia pun seakan-akan macam warna jam ni, Nankai Hawk. Dekat jam tu dia ada print sikit je, ciput je logo dekat dia punya band ni, dengan dekat faceplate ni logo Nankai Hawk. Korang tahu tak harga dia berapa? Aku mengeluh tak. Harga dia dulu mencecah 4.8k ke 7k. Tapi nak macam mana, jam tu limited edition kan. So aku rasa macam logik lah kalau nak letak harga macam tu.
So kita akan bergerak ke number 4. Tangga keempat adalah MM2. Okay, yang aku tahu jam ni dia digelar sebagai jam smooth sebab color dia lebih kurang macam warna smooth macam tu lah. Jam ni antara jam favourite aku, which is dia warna matte, sebab aku tak suka sangat glossy ni. So aku tak nak cakap banyak. Ini pun boleh tahan jugalah. Kalau korang nampak kat table ni, kilang ni tak keluarkan 8 juga. So antara dia adalah LCD. Model ni even bezel pun dah tak keluar. Boleh bayang tak? Band dia tak ada, dial, case, cover back case dia pun tak ada. Banyak tu. So harga dia pada waktu awal-awal keluar dulu adalah dalam 420 ke 400 ringgit waktu awal keluar dulu. Harga reseller yang aku jumpa setakat ni mencecah harga 1,200 ke 1,300. Kau boleh bayang tak harga dia? Tapi aku beli lah kenapa kilang dah tak keluarkan spare part jam crazy color ni. Kau boleh bayang kalau kolektor yang ada jam ni, tiba-tiba part dia ataupun part dalam ni dah rosak, engine ke apa ke, macam mana nak cari spare part? Korang rasa korang tahu tak apa jawapan dia? Kalau korang tahu, tolong komen kat bawah. Tanya pula nak menyalam. So seterusnya kita akan pergi ke jam SB9. Bagi aku not bad jugalah color dia. Color dia agak rare jugalah untuk SB9 ni, sebab dia color mango. Okay, dia punya tali band ni glossy. So jom aku tunjuk kat korang. Jam mango ni tak banyak sangat lah. Bagi aku okey lah, lega sikit lah aku tengok. So kilang dia tak keluarkan hanyalah LCD, engine, PCB dan juga bezel. Dan kalau kau nak tahu harga jam ni awal keluar dulu lingkungan 400.5 ke 490 macam tu lah. Itu harga dulu. Dan harga reseller sekarang boleh mencecah 1,300 ke 1,500. Okay, so sikit je nak cerita dekat jam ni sebab dia tak banyak sangat. Okay lah, dah aku tak nak cakap banyak lah. So kita pergi ke tangga kedua. Seterusnya adalah CB2. CB2 jatuh tangga kedua antara top paling mahal. So seterusnya aku nak pergi check. Okay, agak banyak. Banyak. Yang ni nak dekat 8 jugalah. Tak ada, dia lebih kurang macam jam tadi. So ini antara sebab-sebab kenapa harga ni naik. So antaranya adalah button, gelas, dial, band, engine, cover, case. So untuk jam CB2 ni harga dia dalam awal-awal keluar dulu dalam lingkungan RM420 sahaja. Dan kalau korang nak tahu, harga sekarang adalah 1,500 ke 2,100. Korang boleh bayang tak? Daripada 400.5 naik 2,000 bai. 2,000. Tapi nak buat macam mana kan? Sebab spare part pun dah tak ada. So jam ni pun dah makin lama makin limited. Memang susah nak dapat dah. So ini adalah antara jam yang top 2 yang paling mahal. So sebelum kita bergerak ke top 1, di mana saat yang memang ramai gila tunggu dan aku tak akan mungkin janji di mana aku nak bagi jam free. Jam apa? This one. Ini yang aku pernah janjikan, di mana aku ada janji dekat korang kontes ni. Sebenarnya banyak gila komen aku dapat. Memang banyak gila, nak baca semua. Setiap satu komen aku baca, banyak gila yang best, ada yang main-main. Aku pilih seorang je, macam aku janji aku nak bagi seorang je jam ni. So sekarang pemenang dia aku nak umumkan adalah, aku baca jap. Nama dia adalah apa ni? Sangal Gojo. Macam mana nak sebut ni? Sangal Gojo. Yes, pemenang dia adalah Sangal Gojo. Sebab apa? Sekejap aku baca dia punya komen. Tepat man, tepat. So to be honest, this GBD 200 is must have for G-Shock lover. Check this out. Brilliant. Lepas tu dia buat tanda ni. My man. Ayat kau memang terbaik lah bro. So tahniah kepada Sangal Gojo. Terima kasih kepada yang lain yang telah join kontes yang aku dah bagi sebelum ni. Dan mungkin ini bukan rezeki korang, mungkin ini rezeki dia untuk kali ni. Sebab nanti akan ada lagi kontes banyak lagi aku akan buat, di mana aku akan bagi lagi jam free dekat korang. So korang kena nantikan video akan datang. Okay, so kepada Sangal Gojo ni, aku mention kepada Sangal Gojo, tolong kontak kita orang dekat nombor bawah ni, dekat WhatsApp. So tahniah kepada Sangal Gojo dan tahniah kepada yang lain dah join. Dan terima kasih kepada semua yang dah join. Mungkin rezeki korang akan datang next time. So please check it out untuk next video, di mana aku akan bagi lagi banyak giveaway. Okay, so jom check ke top 1. Let's go. Jam
ni memang agak rare. So MB3 adalah tangga yang pertama. So jam ni orang gelar jam ni hard. Dekat dia punya band ni dia ada macam tekstur petak-petak sikit. Ada dua dia. And dia punya band ni adalah glossy dan juga ada macam marbling sikit. And faceplate dia warna dark silver. Ui, faceplate dia lawa. Faceplate dia warna dark silver dan LCD dia warna orange macam tu lah. Lawa, faceplate dia aku suka. Okay, so sekarang aku nak check item apa yang dah tak ada dekat jam ni. NB3 ni sikit je, dia tak macam yang lain. Dia macam berapa ni? 2, 4, 6 saja yang tak ada, yang kilang dah tak keluarkan. So antaranya adalah LCD, kelas, dial, band, modul. 5 atas yang NLA ni adalah antara barang yang paling penting untuk G-Shock. So harga sekarang ni, pasaran jam ni adalah market waktu awal-awal keluar dulu adalah dalam lingkungan 500 ke 550 dan reseller jual sekarang mencecah sehingga 1,500 sampai 2,500. 2,500 baik. Tapi sebab barang ni dah makin rare, kita tak boleh nak buat apa lah. So sekarang ni aku dah expose semua jam-jam crazy color ni. Aku dah tunjuk kat korang kenapa jam ni harga semakin naik. Itulah sebab-sebab dia. Sebab dia adalah spare part dia memang sangat-sangat susah nak jumpa dan juga kilang memang takkan keluarkan. Korang boleh bayang tak? Ini aku check ni paling latest pada tahun 2021 tahun ni. Cuba korang bayangkan kalau tahun depan. Mungkin lagi banyak barang tak ada, mungkin harga dia lagi naik. Siapa yang ada jam ni tolong simpan dan tolong jaga elok-elok sebab harga dia akan naik. Guys, korang dah subscribe belum? Kalau belum, tekan lah kat bawah. Bukan susah pun nak tekan kan. So tolong subscribe dan jangan lupa share. Alright, itu je. Assalamualaikum. Bye.